Shalom, salam damai, dan selamat kembali ke rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Terima kasih kerana kesetiaan anda untuk terus mengikuti rancangan kita minggu demi minggu. Jadi pada episod kali ini, kita akan bersama-sama menyelami Yohanes 15, di mana ianya berkaitan dengan salah satu perumpamaan Kristus yang paling dikenali, yaitu pokok anggur dan ranting-rantingnya. Jadi bersama-sama saya pada hari ini ada dua orang panelis yang saya yakin sudah tidak sabar untuk berkongsi renungan mereka, yaitu Saudari Shalin dan juga Saudara Adi. Selamat datang. Terima kasih Rosalia, gembira dapat bersama pada hari ini. Ya, terima kasih kerana menjemput saya. Jadi tidak sabar rasanya untuk berbincang tentang bab ini. Ya, jadi sebelum kita memulakan perbincangan kita pada hari ini dengan lebih mendalam, marilah kita sama-sama mengundang Roh Kudus untuk berserta dengan kita. Dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, terpujilah nama-Mu ya Bapa. Terima kasih Bapa di atas hari yang indah ini dan juga kesempatan di mana kami dapat berkumpul di ruangan ini Bapa, untuk kami bersama-sama mempelajari firman dan message yang Engkau ingin sampaikan kepada kami dan juga penonton di luar sana ya Bapa. Dan juga Bapa, pada saat ini kami mengundang Roh Kudus untuk memimpin kami di dalam perbincangan kami supaya kami dapat memahami dan mengerti apa message yang Kau ingin sampaikan kepada kami, dan juga membantu kami Bapa untuk bagaimana hidup di dalam Engkau ya Bapa. Dan terima kasih Bapa, ampuni kami di atas segala dosa-dosa yang kami lakukan, karena doa ini kami serahkan di dalam nama Yesus Juru Selamat kami. Amin. Ya, jadi baiklah. Pada minggu ini kita akan memulakan cerita kita ataupun perbincangan kita dengan sebuah cerita yang cukup menarik tentang seorang pengkhotbah gereja yang sangat terkenal, yaitu Charles Haddon Spurgeon. Dia dikenali sebagai The Prince of Preachers. Jadi Saudari Shalin, bolehkah anda kongsikan sedikit mengenai sejarawan di dalam sejarah ini ya? Ya, sudah pasti boleh. Penulis panduan ini berkongsi bagaimana bapaknya sering mendengar rakaman khotbah Spurgeon dan mereka berdua amat menghargai gaya Spurgeon yang sederhana tetapi mengesan hati kita. Satu kisah yang disebut ialah tentang seorang pengkhotbah muda yang menjadi paderi hospital. Jadi ceritanya bermula seperti ini. Pada satu malam, berlaku kemalangan kereta api dan dia membantu mengangkut mangsa yang cedera. Dan selepas itu dia sering melawat lelaki yang dia bantu itu semasa pemulihan. Jadi Spurgeon berkata bahawa pengkhotbah muda itu akan sentiasa mengambil berat tentang lelaki tersebut kerana dia pernah merasakan beban orang di atas hatinya. Dan saya rasa itu satu gambaran yang indahlah tentang bagaimana Yesus sendiri mengajar. Jadi dia sentiasa mengambil pelajaran daripada persekitarannya. Jadi bila dikelilingi oleh alam sekitar ataupun alam semula jadi, dia ambil pengajaran daripada alam semula jadi itu. Dan itulah yang berlaku dalam Yohanes 15. Jadi selepas selesai mengajar di bilik atas, Yesus dan murid-murid berjalan menuju ke Getsemani melalui sebuah ladang anggur. Dan disitulah dia mengajar perumpamaan pokok anggur dan ranting. Ya, jadi menarik sekali bagaimana kita dapat melihat konteks yang dikatakan oleh Saudara Adi tadi mengenai konsep semula jadi. Jadi sekarang mari kita mendalami apakah yang dimaksudkan dengan perumpamaan pokok anggur dan ranting-rantingnya. Adakah ianya sekadar pokok dan buah yang kita makan ataupun memiliki maksud tersendiri. Jadi Saudari Shalin, apakah maksud sebenar Yesus apabila dia berkata, "Akulah pokok anggur yang benar dan kamu adalah ranting-rantingnya"? Bolehkah Anda jelaskan kepada penonton kita di luar sana?
Boleh. Jadi Yesus menegaskan hubungan yang sangat penting seperti ranting tidak boleh hidup bersendirian. Ia juga memerlukan sumber kehidupan yang berterusan daripada pokok anggur. Dan kebolehan ranting ini untuk berbuah bergantung sepenuhnya kepada terus tinggal atau abide dalam pokok anggur itu. Jika ranting terputus daripada pokok, ia tidak mungkin akan berbuah. Dan ada satu perkara lah yang sangat menarik tentang ayat 2, di mana Yesus berkata setiap ranting yang tidak akan berbuah diambil dan yang berbuah akan dipangkas. Jadi perkataan Yunani untuk diambil ialah airo, yang sebenarnya kadangkala bermaksud diangkat naik. Jadi dalam konteks ladang anggur, mengangkat ranting yang jatuh ke tanah adalah amalan biasa. Jadi supaya ranting itu dapat lebih cahaya matahari dan udara dan menjadi lebih sehat. Oke, jadi melihat apa yang telah dijelaskan oleh saudara Adi tadi mengenai apakah maksud diambil dalam perkataan Yunani yang bermaksud aero, ataupun dalam bahasa Malaysia, bahasa Melayu baku kita diangkat naik. Dan kalau kita lihat ini bukan tentang membuang ranting yang tidak berbuah seperti tadi ya, tetapi mengangkatnya supaya ia boleh berubah. Betul? Ya. Saudari Shalin? Betul sekali, dan ini penting kerana ada orang yang salah faham. Mereka fikir jika mereka belum berbuah sekarang, Tuhan mahu membuang mereka. Tetapi ia tidak benar. Perkataan Yunani untuk memangkas juga boleh bermaksud membersihkan. Jadi dalam kedua-dua kes, Yesus bercakap secara positif, mereka belum berbuah. Dia angkat untuk membantu mereka yang sudah berbuah, dia bersihkan daripada perkara yang tidak perlu supaya mereka boleh berbuah lebih banyak lagi. Jadi bahaya sebenarnya hanyalah jika kita menolak untuk tinggal di dalamnya. Ya, dan itu satu penghiburan yang besar lah. Jadi dia bukan mencari alasan untuk membuang kita. Jadi dia sentiasa berpihak kepada kita dan bukan menentang kita. Ya, itu kalau kita lihat tadi kan, pokok yang tidak berbuah tidak akan terus dibuang, tetapi melainkan diangkat supaya ianya akan digantikan supaya mendapat sumber yang mencukupi, sumber matahari, sumber air yang mencukupi, dan akhirnya nanti akan berbuah. Dan kalau kita lihat panduan ini juga membincangkan tentang cabaran yang akan dihadapi oleh murid-murid ataupun pengikut Yesus sendiri, yaitu kebencian daripada dunia. Jadi saudara Adi, boleh terangkan apakah yang dikaitkan dengan sebagai seorang murid Yesus kita akan dibenci oleh dunia? Oke, ini bagian yang cukup jujur dan terus terang daripada Yesus lah. Jadi dia memberitahu murid-murid bahwa dunia akan membenci mereka karena dunia membenci dia dahulu. Tetapi tersembunyi dalam lamaran itu ada satu janji yang sangat berharga. Kamu bukan dari dunia ini, tetapi aku telah memilih kamu dari dunia. Dalam buku Yohanes 15 ayat 19. Jadi Tuhan sudah memilih kita. Ini mengubahkan seluruh perspektif kita tentang kesukaran yang kita hadapi sekarang. Ya, betul tuh saudara Adi, dan panduan ini menyebut satu perkara yang sangat menyentuh, bahwa kita sering menghadapi kesukaran dan tertanya-tanya kepada Tuhan, tidak mencegahnya atau menyangka Tuhan sedang menentang kita. Tetapi sebenarnya menurut Yesus, kita menghadapi kesukaran bukan kerana Dia meninggalkan kita, tetapi kerana Dia telah memilih kita. Itu benar-benar mengubah cara kita melihat cabaran dalam kehidupan kita. Ya, jadi kalau kita lihat tadi, mengapa sebagai seorang pengikut Yesus ataupun murid-murid Yesus kita akan benci? Karena kalau kita lihat dalam Yohanes 5 ayat 19, kita bukan datang dari dunia, tetapi melainkan dari Tuhan. Ya, Tuhan yang telah memilih kita dari
dunia. Jadi sebab itu kita akan dibenci oleh dunia, ya. Dan dikatakan oleh saudari Shalin tadi, menurut Yesus kita akan menghadapi kesukaran, tetapi tidak berarti kita akan menjalani kesukaran itu ataupun cabaran itu seorang diri, tapi dengan kekuatan daripada Tuhan yang tidak pernah akan meninggalkan kita. Jadi baiklah, mari kita beralih kepada tema yang seterusnya, yaitu kasih Kristus. Dan saya rasa ini adalah antara bahagian paling indah dan paling bermakna di dalam Yohanes 15. Jadi saudari Shalin, apakah yang menarik perhatian Anda tentang bahagian ini? Okey, dalam bahagian ini yang menarik adalah kita boleh lihat dalam Yohanes 15 ayat 9. Di situ Yesus menegaskan bahawa kasihnya untuk kita adalah setanding dengan kasih Bapa untuknya. Jadi ini adalah satu pengakuan yang sangat besar. Dan dia juga menjemput kita untuk tinggal secara berterusan dalam kasihnya dan untuk berehat dengan yakin dalam penerimaannya. Jadi, ini penting kerana mereka berkhidmat kepada Kristus semata-mata atas tanggungjawab akan mudah kecewa dan berputus asa. Tetapi, mereka yang berkhidmat sebagai jawapan kepada kasihnya akan menjadi komitmen mereka walaupun tekanan dunia semakin meningkat pada kini. Dan satu perkara lagi yang saya suka, yaitu di dalam buku Yohanes 15 ayat 15, Yesus tidak memandang rendah murid-muridnya. Jadi dia tidak melayan mereka sebagai hamba yang tidak penting, tapi sebagai sahabat yang dipercayai, yang dengan mereka dia boleh terus terang dan jujur. Jadi bayangkanlah, mempunyai persahabatan seperti ataupun dengan seorang raja atas segala raja, itu satu penghormatan yang kita tidak layak, tetapi Kristus berikan dengan percuma. Ya, kalau kita dengar tadi kan, kita lihat Yesus adalah seorang raja. Dikira dia adalah seorang yang memiliki, kalau dilabelkan dia adalah seorang yang mempunyai kuasa, ya, tapi dia menganggap dirinya adalah sama dengan murid-muridnya yang lain, ya. Dan di sana kita lihat bahwa Yesus dia tidak akan memandang rendah orang lain dan tidak akan membanding beza, ya. Dan Yesus adalah, kalau kita lihat, kasihnya adalah sama rata dan adil, ya. Jadi itulah sangat indah sekali. Sekarang kita lihat dalam bahagian insight, panduan yang kita boleh lihat di dalam The Great Controversy tentang mengapa penganiayaan berterusan. Jadi saudara Adi, pada pandangan Anda, kenapa petikan di dalam The Great Controversy, ya, dia katakan penganiayaan akan terus berterusan. Okey. Jadi petikan itu menjelaskan bahawa dunia membenci kesucian yang mendedahkan dan mengancam dosa mereka. Sebab itu mereka menganiayai orang yang mempertahankan kebenaran. Tetapi ada satu perkara yang menarik, iaitu petikan itu bertanya kepada kenapa penganiayaan nampak seperti tertidur pada zaman kita. Dan jawapannya ialah gereja telah menyesuaikan diri dengan standard dunia sehingga tidak lagi menimbulkan sebarang tentangan. Dan di sini saya ingin menambahkan sedikit, iaitu berkaitan dengan satu peringatan yang cukup mencabar sebenarnya, bahawa jika kita benar-benar hidup dengan iman dan kuasa seperti gereja mula-mula, kita mungkin akan menghadapi lebih banyak tentangan. Tetapi ia juga mengingatkan bahawa bahawa Yesus sendiri telah menderita lebih daripada apa yang kita alami sebenarnya, dan kita hanyalah mengikut jejaknya. Kalau kita lihat tadi kan seperti apa yang dikatakan oleh saudari Shalin, saya tertarik dengan satu statement ini yang mengatakan
jika kita benar-benar hidup dengan iman dan kuasa, sama seperti gereja yang baru mula-mula untuk dibangunkan, untuk bertumbuh. Kalau kita lihat bila sesebuah gereja itu dia baru bertumbuh kan, kita akan lihat bahwa ramai yang akan datang ke gereja, bukan? Ya. Dan kawasan gereja itu akan dalam keadaan yang macam mana harus cakap, penuh, dan rasa bila kita pergi gereja dalam keadaan yang penuh, mestilah kita akan rasa excited, bukan? Tapi bila dia sudah lama-lama, kita akan lihat dia makin slow akan merundum. Tapi kan, kalau kita lihat juga di sini, itu tidak akan pernah mematahkan semangat kita, karena kalau kita hidup dengan iman, ya, iman dan penuh percaya kepada Tuhan, apapun cabaran kita akan terus setia dengan mengikuti Tuhan, ya. Jadi terima kasih Saudari Charlene dan juga Saudara Adi di atas perkongsian yang begitu bermakna. Jadi sebelum kita menamatkan perbincangan kita pada hari ini, saya ingin bertanya sekali lagi kepada panelis kita, apakah renungan kalian berdua, ya, renungan pribadi kalian yang boleh jadi inspirasi ataupun bekal kepada para pendengar kita di luar sana? Oke, bagi saya, ia adalah satu kepastian bahawa Tuhan sentiasa berpihak kepada kita, tapi Dia bukan menentang kita. Sama ada kita sedang berbuah ataupun belum, Dia mahu mengangkat kita dan bukannya membuang kita. Bagi pendapat saya pula, ia adalah kebenaran bahwa kesukaran bukannya tanda Tuhan telah meninggalkan kita, tetapi tanda bahwa kita telah dipilih olehnya. Jadi itu memberi saya keberanian untuk terus tinggal di dalamnya, walaupun apapun yang cobaan yang akan datang. Ya, jadi dari perbincangan kita dari awal sampai ke akhir, kalau kita lihat berbalik dengan topik kita, abide in me ataupun tinggal di dalam aku, berkenaan dengan perumpamaan pokok anggur dan juga ranting-rantingnya. Kita lihat pokok anggur yang berbuah akan dipangkas supaya dia akan mengeluarkan lagi buah. Manakala yang kalau kita lihat sini, pokok anggur yang tidak berbuah akan dikerat supaya akan tumbuh lagi yang baru. Tidak bermaksud yang rosak itu akan terus dibuang. Ya, dia akan dikerat. And next tadi kita juga sudah mempelajari bahwa walaupun dunia membenci kita, Tuhan akan tetap mengasihi kita. Karena apa? Karena kita adalah berasal daripada Tuhan dan Tuhan telah memilih kita. Ya, itu sebabnya dunia membenci kita. Karena kalau di sini di dalam Yohanes 15 ayat 18 dan 19, ya, jika dunia membenci kamu, ingatlah bahwa dunia sudah membenci aku lebih dahulu. Ayat 19, jika kamu milik dunia, dunia akan mengasihi kamu seolah-olah kamu anaknya sendiri. Tetapi aku sudah memilih kamu supaya tidak menjadi milik dunia dan kamu sekarang bukan lagi milik dunia. Itu sebabnya dunia membenci kamu. Ya, sebab Tuhan sudah memilih kita, jadi kita bukan milik dunia. Ya, jadi terima kasih sekali lagi kepada Saudari Charlene dan juga Saudara Adi di atas perkongsian seperti tadi. Jadi buat penonton dan pendengar di luar sana, saya menggalakkan Anda untuk sama-sama merenungkan Yohanes 15 pada minggu ini dan juga merenungkan maksud tinggal di dalam Kristus di dalam kehidupan Anda. Ya, dan juga menghafal ayat yang paling bermakna buat Anda. Terima kasih dan terima kasih juga kepada semua yang mengikuti rancangan pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam episode yang seterusnya. Tuhan memberkati.